Guys, Assalamualaikum, welcome to Daus channel. Jeng. Okay guys, hari ni aku nak makan Pop Mie. Pop Mie ni tak pernah makan lagi brand ni. Ni ialah Mie Goreng Pedes Gledeek. Pedes Gledeek. So Mie Goreng ni daripada Indonesia. So nak tahu pedas ke tak, pastikan korang subscribe di channel aku, turn on notification, okay? So dah siap rebus, kita nak tuang dalam ni. Okay, so dia ada tiga ni perencah lah. Perencah dia ni bawang. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ada rasa pedas sikit. Rasa ala-ala Maggi Pedas Giler. Pedas itu menyengat. Pedas dia tak sepedas Maggi Pedas Giler lah. Ya, sekejap tu. Okay guys, Pop Mie. Okay, sampai dah pedas. Minum air kopi uban . Semangkuk ni sikit je, pedas. Kalau banyak pengsan. Okay lah, sekadar tu je lah mukbang hari ni. So besok-besok kita makan lain pula. Jangan lupa subscribe, like dan share video ni, okay? Assalamualaikum.